Oh, fuck. Full strike! Full strike! Wow! Get drunk, get drunk! Get drunk nih, rekan angler! Don't end it. Oh, can I? Oh, kecil. Oh, no, no. Yes. Pancing a tiger. Yeah. Deep drop bere. Mana? Sebenarnya mana him? Lepar lagi. Merah mata aku ah. Bang, tu itulah ngejar jig. Lagi semekap dia ni. Tengok kan? Tengok kan? Aduh. Ah, strike. Mas strike, strike. Oi. Woohoo. Memang. Oh, mak dibawa ke ni pula. Oh, mak nyangkut pula ni. Tu nyangkut tu. Bawa karang. Ha. Nah, tu dah keluar. Nah, keluar. Dig draw, bere, dig draw. Woohoo. Jeez, mancing aja bere. Yah, lekang. Lekang, bang. Lagu kiri-kiri nak diantam. Lempar lagi. Banyak dia ni, sepekap ni. Ah, tu dia lagi tu. Enggak, enggak ada yang buat keranjang. Lagi ngumpul sini dia ni. Bebas juga ni. Ha kan? Ha kan? Ha kan? Ha kan? Aduh. Satu kali makan eh. Ini dia lagi ini, lagi aktif-aktifnya ni. Lagi aktif-aktifnya ni. Inilah model dia, lepas satu kabur terus. Mudah-mudahan masih ada lah. Strike. Gede ni. Gede ni. Gede ni.
Betok terus. Jangan kasih angin. Oh, mak inilah paling malas bawa karang. Bawa karang ah. Wuhui. Mancing Aceh bere. Wuhui. Nggak ada pula nih. Ada keranjang, keranjang. Mbak-mbak hati-hati. Gig drone bereh kali ini. Mengamuk. Ada keranjang. Kayak inilah kok. Bentar, bentar. Hati-hati. Wuhui, bereh. Hati-hati ombak, bang, ombak.